Kila bila nak kurus? Nak tu. Hai. Tiba. Hai. Eh bukan ejek lah. Soalan kau. Mikaela. Mikaela nak duduk belakang ke? Hai. Baik semula. Adik. Kamu tak nampak muka adik. Hai sayang. Jadi abang Wan tu asyik ejek mama. Jadi jadilah nak jadikan menantu. Eh kita band dia eh. Dia cek lain tau. Oh. Ada eh? Ada dia nampak tak? Eh. Dayan. Kakak. Nayana kakak sayang. Ya, adik. Wan. Extra belakang. Extra. Eh, termasuk frame pula menangislah. Ada orang lain menangis nanti. Siapa menangis? Tak tahulah. Wan pun ada jadi rebutan. Tengok muka sikit Wan. Mana rosak betul handsome ni? Tak payahlah. Macam mana?